Tetapi yang dapat tua nak jadi peguam bagi pihak perasuah-perasuah ni sebab apa? Saya bukan. Now look. Saya ada seluruh dokumen yang ada ini. Ya. Dan dia bagaimana seorang menteri umpamanya boleh simpan pemain saham di sana? Ya. Kemudian ini bukan pengaliran keluar. Dia dah berada mana? Daripada langit. Maknanya daripada sini. Dan sebab tu saya kaitkan tiga perkara yang Bapak Menteri tahu. Saya bangkitkan pertama Global Financial Integrity 2012. Panama Papers 2015. Kemudian disusuli dengan 2021. Wang yang dia bawa keluar. Jumlahnya itu ratusan bilion. Saya tak faham mengapa speaker memilih untuk menjadi peguam bela bagi orang-orang ini. Saya yang nak ini supaya benda ini dibentang, dibahas. Kalau betul ada £5 lah. Ya. Tetapi yang kita tahu daripada makluman ada, saya tidak mahu sebut nama-namanya, itu jauh lebih. Sudah tahu ini 2 million pages report ni memerlukan masa. Tetapi sebahagian kita dapat, dan jangan tanya sumber saya. Sumber saya bukan sekadar yang sudah yang betul baca daripada media, walaupun itu terbatas. Sumber saya alhamdulillah lebih daripada itu. Sebab itu saya nak bawa ini supaya parlimen membahaskan. Yang betul, saya mahu hal ini dibentang, dibahas. Dan seperti mana yang saya sebut minggu lalu, kita tidak menghukum kerana mungkin ada orang yang bawa buka akaun di tax haven itu, tidak semestinya cara rompakan atau rasuah. Tetapi kebanyakan kes yang terlibat ini melibatkan pembesar-pembesar, menteri-menteri, pemimpin-pemimpin negara yang tidak ada sebab mengapa boleh mengumpul wang begitu banyak di luar negara. Ini yang saya minta, yang betul ambil berat, betul. Dan saya harap ahli-ahli parlimen belah sini dan belah sana, sama ada parti Melayu, parti kebangsaan, nak berjuang Melayu dan berjuang Islam, pesan apa diam bila rakyat tahu hilang duit begitu banyak. Terima kasih Yang Mohamad. Sebenarnya saya bukan nak jadi peguam. Saya cuma set the facts straight. Yang Mohamad kata keluar ratusan bilion. Tapi Pandora Papers bukan mengenai pengeluaran wang ratusan bilion. Itu yang saya ingin memperbetulkan. Bukan saya nak jadi peguam. Saya dah lama tak jadi peguam. Dan salah nak betulkan itu. Ya. Kalau wang itu ratusan bilion di tax haven, dia dah berada mana? Maknanya pengaliran keluar. Ya, tapi Pandora sebahagiannya, Papers... Sebahagiannya, yes. I have the documents. Ya. Tuan Speaker, ya. saya minta sedikit, Sik mohon sikit. Siapa? Tuan Speaker nampak, buat desain nampak. Sik, tak apa. Terlaluan. Yang Mohamad. Saya okay. Tak setuju. Dia senang. Terus mengatakan bahawa mereka ni adalah... Tak apa, Yang Mohamad. Penjenayah, perompak. Tak apa, Yang Mohamad. Yang Mohamad, tak apa. Tolong. Dekorum. Sebenarnya kalau kita ikut Askin May, permohonan untuk buat usul 18.1, 18.2 tu tidak patut diadakan point of order dan tidak patut dihujahkan oleh sesiapa kecuali pengusul. Okay? So please. Tak apa, Yang Mohamad, saya telah buat keputusan saya, maka saya mengatakan keputusan saya temu tamat. Dan terpulanglah kepada Yang Mohamad sama ada untuk rujuk keputusan saya mengikut aturan 43.